Assalamualaikum, saya Adirman. Kepada semua penonton Sua TV, saya nak ajak semua sekali kalau boleh join kita tengok TV Al-Hijrah sempena Ramadan dan Syawal ni, sebab banyak program akan disajikan menarik-menarik semua, insyaAllah. Okay? Penonton Sua TV kena tonton juga TV Al-Hijrah. Lagi satu, saya nak ucapkan selamat menyambut Ramadan dan Syawal kepada warga berita dan ehwal semasa TV Al-Hijrah. Okay? Selamat menyambut Ramadan. Jom puasa.